Kan ada air. Sampang pagi. Abang Di Fido Jihe Patah Cik Wang, kita Cik Wang. Ada dulu. Sekejap lagi. Tukung. Ah, mantap. Dah, dah habis dah. Dulu habis. Kita konsum kita. Salah. Ha, hari ni bos sibuk nak setting apa bagai. Ha. Kau menggelabah. Uuuuh, gondok. Gaya eh. Peace, peace, peace. Hey, dia tak on. Tak mak minta seorang je. Kalau kau orang lain relate. Dia dah komplot berubuk. 13 orang semua. Jam slide jam. Kan apakah itu? Jam, dia follow jeep aku tadi. Bapaknya tu boleh dilihat. Mana belah sini boleh? Boleh, kami ni tak tahan. Sikit. Cantik je. Abang, ui, tapi baik lah. Jantan. Kau tahu, kau tahu. Kau ni buka ni. Jantan. Sebelah ni. Ni buah ni, licik tu tu. Pain dah. Jaga, jaga lain. Jaga lain. Jaga sikit. Am kena am. Mahu am, mahu. Mahu. Am kena. Am pula. Am pula. Jom tengok am pula. Aku pun dah ambil video je. Adoi. Okey ni. Am pula. Oh ni batang. Okay. Baik. Ya, ya. Baik, cakap. Lek, lek aku. Alhamdulillah. Lah, kiam. Alright. Lembut. Okay.
sama. Oh, dah. Dah pusing satu dunia dah. Batang-batang. Kau cakap wahu. Wahu. Wahu eh? Ada geng lah kau jam. Kau tu lah kau belagak dengan dia. Hei, okay, mak boleh makan nasi. Mana belah kau rumah. Orang kerinya tu. Saya takut tali je. Tadi tak dah. Tak dapat lah ni. Tak dapat pun. Dia, dia dah tak kuat. Dia geling. Ada pun tak. Geling-geling kepala. Dia geling. Bawah sikit. Bawah sikit. Kenapa dia tak potong tali tu ah? Asal dia tak potong leader tu? Okay. Masuk mulut dia. Inilah mi. Gigi, gigi tak ada. Mi. Alah, ikan tak ada gigi. Tu awak naik tu. Ah. Ah. Oh. Oh tu. Dah terbang dah. Oh, tu dah terbang dah. Layan, layan. Tak perlu pergi lain. Mana? Tak terbang ke? Tak terbang lah. Dia angkat kat belakang ni bagus. Okey. Ha. Belakang. Main belakang. Senang sikit saya nak pegang dia. Eh. Abang mulut tu kepala ni. Dah padang dengan Stella tu. Rasa gitu. Rasa ni. Rasa tadi. Oh, rasa tadi. Ha. Mulut dia ah. Ya. Oh, ini lagi biru. Gambar. Ulu lah. Teluk. Mabuklah. Dia siap berdebut ni. Ulu je. Ulu dalam sikit. Kamu tunggu ni musim. Okey dah. Dah. Okey, benda ni shh, bahaya ni. Takut dia terbang. Lagi ni. Sebab dia pakai jeep. Dia kena ngangar. Ikut lah bang. Oh, ha? Dia tak rasa. Oh, tak. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Tak ada ni.
Aku takut lepas air. Apa? Ha, kita kena air. 25. Celuk je. Celuk eh? Celuk je. Pegang muncung dia tu. Pensan dah. Bawa ni aduh, sempat sedih tadi. Pidus buat. Bate-bate. Boleh ah? Kontrol. Ha, ikan dia dekat. Abang angkat sikit. Aku nak pergi situ. Pergi dulu. Apa bunyi ya? Nampak? Haji Rana. Apa? Kita tunggu. Kita tiga orang. Kalau tiga orang ni, melas. Kami muncul itu. Tak mau tak tahan. Tak mau tak tahan. Abah lama bagi can dekat aku lah pula. Eh, capai satu eh? Ikan. Ah, sangkut tali ke? Aduh. Ada tali tu kan? Oh, rasa tali. Kalau udang. Ikan tu kena potong. Eh, dia gesek tali lah. Aduh. Ha? Dia gesek tali. Aduh, putus. Kena tali situ. Tali mana ni? Ada tali udang. Oh, tu kat man pula tu. Thank you. Okay. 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 Boleh nak kita jangan dia kelak. Listen dulu. Diri je tu. Ui, bapak ni. Ui, barang, barang, barang. Kudang. Barang, barang. Barang ni. Tu semua orang cek. Belum. Oh. Oh. Kuat kuat. Oh, video ni. Tasik. 10. Kalau guna tangan abang. Ni. Baik aku tak buang. Video. Batang lah. Mana dia tasik? Ni. Okey.
datang. Tu sampai tu ha. Sampai tu angkat. Ya, yeah, king of bottom ni. Ha? Lagi sikit bang lah, ada tali bumi. Batu dua belah. Oh, batu dua belah. Udang ke? Badi? Udang, udang. Gemong je ni. Gemong. Bayan, bayan. Bayan. Oh, ketara. Bayan, bayan. Parking sini ke?